wa kana sallallahu alaihi wa alihi wasallam idza dakhala al-jabana baginda Rasulullah bila masuk jabana jabana ini uh, tempat pengemubian, tempat tanah pekuburan. diberi nama jabana apa sebabnya diberi nama jabana daripada daripada kata al-jubnu al-jubnu artinya uh, takut Atau runcing oleh sebab itu, apa namanya, orang yang apa yang takut daripada peperangan dikatakan "jaban pengecut". Kenapa tempat pekuburan diberi nama "jabanah" disebabkan orang kalau masuk ke tempat pekuburan ditakut? takut mati. Baginda Rasulullah bila masuk jebana ke tanah kuburan, katanya Assalamualaikum ayatul arwahul faniyah wal abdanul baliyah wal idham an nakhirah allati kharajat min ad dunya wa hiya billahi mu'minah Allahumma adkhil alaihim rawham minna minka wa salaman minna Baginda bila masuk ke tanah pekuburan baginda akan mengucap salam maksudnya uh, uh, salam untuk kamu wahai ruh-ruh yang binasa jasadnya dan badan-badan yang hancur dimakan tanah dan tulang-tulang yang rapuh dan pecah keluar daripada dunia ini dalam keadaan beriman kepada Allah. Ya Allah, masukkan ke dalam hati mereka ketenangan dan keselesaan daripada engkau dan sampaikan salam untuk mereka daripada kami. Orang hidup mengucap salam dengan orang mati supaya kita tidak tergelincir kepada keyakinan orang-orang kafir yang menyangka bahwasanya kematian adalah satu penghujung atau satu penutup, satu penghabisan. Dalam hidup bagi orang yang beriman, kematian satu permulaan kepada kehidupan yang sebenar. Wa inna dar al akhirat hayawan. Allah Subhanahu wa Taala memberikan perbandingan antara dua kehidupan, kehidupan di dunia dan kehidupan di akhirat. Kehidupan di dunia bermula daripada ia lahir. Kehidupan di akhirat bermula ia masuk ke alam barzakh. Allah berfirman tentang kehidupan di dunia. Wa ma hadhihi al ad-dunya illa lahwu wa la'ib wa inna ad-dara al-akhirata lahiya al-hayawan. Tidaklah kehidupan di dunia ini wa ma hadhihi al ad-dunya melainkan lahwun hiburan walaibun permainan Yani sesuatu yang mengundang kepada manusia lalai asbab yang menyebabkan seseorang lalai harta kedudukan keluarga pasangan suami istri anak kadang-kadang boleh membawa kelalaian. Allah Subhanahu wa taala berfirman dalam Al-Qur'anul Karim, "Ya ayyuhalladzina amanu la tulhikum amwalukum wa auladukum an dhikrillah wa may yaf'al dhalika fa, fa ulaika humul khasirun." Wahai orang-orang beriman, jangan melalaikan kamu harta kamu dan anak-anak kamu. Macam mana harta dan anak boleh melalaikan bila hartanya menyebabkan ia sombong, bila hartanya menyebabkan ia tak bersedekah, bila hartanya menyebabkan ia tak keluarkan zakat, bila hartanya digunakan untuk kemungkaran, bila hartanya untuk memberikan sponsor program-program yang batil, bila hartanya tidak digunakan hal yang bermanfaat setelah kewafatannya. Bila hartanya tidak diperhatikan, cara apa yang patut ia dapat harta dan pada apa ia guna harta. Ada harta yang melalaikan. Sama juga dengan anak-anak. Anak-anak yang melalaikan, anak-anak yang tidak dididik. Anak-anak yang melalaikan, anak-anak yang hanya dijadikan sebagai uh, apa itu kebanggaan tanpa diberitahu tanggung jawabnya kepada Tuhan. Sehingga bangga ini anak aku. Dengan gelarannya, dengan dia beritahu apa pencapaiannya, dengan dia punya kedudukan dalam syarikatnya, dengan dibanggakan, Hal-hal dalam hal keduniaan bila ditanya anak kamu pandai tak salat dengan betul, anak kamu paham tak apa itu al-fatihah, yang itu tak peduli. Yang penting jawatan, gaji, dia dapat penghargaan, dia dapat naik pangkat, Lepas itu itu pangkat itu gaji itu semua gelaran. Apa manfaatnya kepada orang tuanya di barzakh? Apa manfaatnya kepada orang tuanya di akhirat nanti? Boleh tak kita bangga dengan kita punya anak-anak di akhirat nanti? Oh, tengok anak aku sujud waktu malam. Oh, tengok anak aku doakan aku. Oh, tengok anak aku ziarah kepada aku. Oh, dia hantarkan fatihah. Dia hantarkan bacaan Quran. Dia pergi umrah untuk aku. Dia pergi haji untuk aku. Oh, ini orang tua yang macam ni dia hari raya di kuburnya. Uh, yang di barzakh orang tuanya anaknya la baca Fatihah wala mendoakan wala menghantarkan sedekahnya wala menghajikan wala reti apa-apa itu pangkat nak dibawa dalam kubur kah Ya Allah Bukankah di dalam Al-Qur'anul Karim Allah Subhanahu wa taala berfirman, وَالَّذِينَ amanu wattaba'athum dzurriyyatuhum بِإِيمَانٍ alhaqna bihim dzurriyyatahum wama alatnahum min 'amalihim min syai'." Dan orang-orang yang beriman diikuti oleh keturunannya dalam keadaan iman, kami kumpulkan mereka dan keturunannya. Ya Allah, masyaallah. Kumpul di dunia dengan keluarga, di akhirat dengan keluarga. Tapi dengan catatan orang tuanya beriman, diikuti keturunannya dalam keadaan iman. Faham hmm. dong? Ida dengan demikian kita kena mesti sedar kalau hidup ini di dunia lah walaib. Emma hiburan, emma permainan. Maksudnya banyak hal-hal yang membawa kita kepada berhibur dan bermain yang melalaikan kita daripada mendapatkan ganjaran di negeri akhirat.